Agent Ali adalah antara filem tempatan yang paling futuristik yang pernah dihasilkan. Dan dalam filem terbaru Agent Ali ini ada satu konsep yang sangat menarik untuk kita bincangkan, iaitu bila mana dah ada teknologi yang membolehkan orang untuk mengupload untuk memuat naik diri mereka untuk hidup dalam dunia komputer ataupun dunia digital. Tapi dalam video ni jangan risau, saya taklah nak cerita watak mana sebab nanti spoiler pula jangan kau Assalamualaikum. Selamat datang ke saluran ajar pendidikan di luar buku teks. Memuat naik diri dan kesedaran kita masuk ke dalam dunia komputer adalah antara konsep yang sangat banyak dibincangkan dalam cerita-cerita science fiction. Ia membuka pintu khayal untuk manusia hidup dalam alam lain buatan mereka untuk lari daripada realiti. Dan dengan memindahkan diri kita ke dalam alam komputer Manusia berharap dapat lari daripada kematian Jadi idea untuk mengupload diri manusia masuk ke dalam dunia komputer, dunia digital Sememangnya sangat menarik untuk kita bincangkan apatah lagi Kita sekarang dah masuk 2020 dah ni Oh, macam buku kecil dah tu ni Kecil kucing. cik Kalau 20 ni orang kereta terbang belakang oh. Maka boleh ke tak sebenarnya kita upload diri kita masuk ke dalam dunia komputer Dah pasti boleh jadi atau Mustahil, ada 3 persoalan yang kita boleh kemukakan untuk mengupas topik ni. Yang pertama, ada ke teknologi tu? Yang kedua, bila dah di-upload, kita boleh sedar tak dalam dunia komputer tu? Dan yang ketiga, benda yang di-upload tu kita ke? Jadi, jom kita kupas satu persatu. Boleh ke ada teknologi tu? Macam mana cara kita nak upload diri kita masuk ke dalam komputer? Menurut ramai orang, ia mungkin boleh dilakukan kalau kita boleh memindahkan segala kandungan dalam otak kita yang kompleks, rumit dan sophisticated masuk ke dalam dunia digital dan dah pasti otak sesetengah orang lagi kompleks lagi rumit daripada otak orang yang lain <tik> Sebab menurut sains moden, segala tindakan kita, kita bergerak, kita rasa makanan sebagai sedap, kita tengok warna merah tu warna merah. Kita berfikir semuanya terhasil daripada proses neuron di dalam otak. Neuron-neuron ni semacam unit pemprosesan otak. Mereka berinteraksi sesama sendiri dan mengeluarkan charge-charge elektrik dalam satu orkestra besar-besaran yang menghasilkan pemikiran seorang manusia. Jadi teorinya, kalau kita boleh imbas keseluruhan kandungan otak kita secara terperinci dan menyalin setiap neuron-neuron yang ada siap dengan semua komponen tingkah laku jaringan dan proses-prosesnya dan dijadikan model komputer kita mungkin boleh mencapai proses mengupload diri kita masuk ke dalam komputer tu je lah kerja kita kan kita cuma kena imbas otak kita macam pak cik dekat kaunter giant imbas kod bar kemudian masuk ke dalam komputer senang aja kan Alam mustahil Ada masalah sikit Sikit je lah Sebab otak manusia ni sebenarnya adalah objek yang paling kompleks dalam alam semesta Eh jap. Jadi menurut otak kita ni Otak kita adalah objek yang paling kompleks dalam alam semesta Oi, oh, hang ni tak ada rasa rendah diri langsung eh dalam otak kita sahaja ada 100 bilion neuron. Dengan setiap neuron tersebut memiliki 8000 hubungan sinaps dengan neuron-neuron yang lain. Untuk mengimbas setiap perincian otak, kita perlukan mikroskop dengan resolusi 3D sekecil beberapa nanometer. Masalahnya untuk mencapai tahap perincian yang sekecil itu dengan imbasan MRI ia memerlukan kekuatan medan magnet yang sangat kuat sampai akan membakar tisu otak. Malah, segala maklumat hubungan sinaps dalam otak mungkin akan memerlukan simpanan sebesar 10 petabyte. Dan untuk imbasan 3D, lagi-lagi besarlah simpanan yang diperlukan. Jadi, teknologi yang diperlukan untuk mengimbas keseluruhan otak kita dengan sangat terperinci adalah sangat-sangat mahal dan sangat-sangat susah. Sekarang ni masih belum ada teknologi yang membolehkannya ia dilakukan. Tapi tak mustahil. Saintis menganggarkan bahawa jika otak kita sememangnya boleh dimuat naik teknologi kita dapat mencapai kehendak tersebut pada tahun 2050 dan ke atas tu pun kalau memang boleh dimuat naik lah dan dalam dunia ejen Ali nampaknya kemajuan teknologi itu sebenarnya dah pun ada di cyber raya cyber raya dah capai kemajuan teknologi yang sangat tinggi sampailah terlahir benda yang paling maju dalam dunia fiction mama maju Boleh ke kita sedar dalam dunia digital? Jadi katakanlah bahawa teknologi untuk mengimbas segala kandungan otak kita memang boleh wujud pada masa depan. Kita boleh menyalin dan memodelkan semua PEN neuron yang ada dalam otak kita ni masuk ke dalam komputer. Soalan yang lagi penting yang menyusul kemudian adalah Bolehkah kita sedar dalam dunia komputer? Bolehkah kita rasa kemanisan teh ais kurang gula mamak dalam dunia baru tu? Bolehkah kita alami warna merah sebagai warna merah? Rasa sayang, rasa rindu, sakit hati Bolehkah kita alami dalam dunia komputer? Eh, jap lain macam pula skrip ni Sebab kalau kita tak sedar dalam dunia komputer tu Kita jadi macam zombie lah Kita ada otak digital tapi tak hidup Lagilah teruk kalau dalam proses kita pindahkan kandungan otak kita masuk ke dalam komputer tu, badan biologi kita ni mati. Maksudnya proses uploading ni membunuh diri kita. Dan untuk menjawab sama ada kita boleh sedar ataupun tak dalam dunia digital ni, kita berhadapan dengan satu masalah falsafah yang sangat besar, iaitu masalah kesedaran yang susah. The Hard Problem of Consciousness Yep, memang nama dia masalah kesedaran yang susah Susah tu memang ada dekat IC nama dia Sebab nak bagi tahu orang yang dia memang susah Macam bayangkan kita ada anak-anak tu memang selalu menyusahkan kita Jadi kita bagi nama dia Nur Susah Nur Susah! Jadi masalah kesedaran yang susah ni adalah antara masalah falsafah yang paling besar yang paling susah dalam dunia moden kita sekarang ni dan boleh jadi ia takkan dapat dijawab untuk selama-lamanya dalam dunia kita ni. Masalahnya lebih kurangnya adalah ia betul menurut pemerhatian kita otak kita yang mengawal segala tindak tanduk manusia. Bila kita rasa marah, sakit atau seronok, kita boleh kesan aktiviti tersebut pada otak kita. Kita. Kalau aktiviti otak kita terganggu, kita boleh jadi sewel dan gila. Kalau kita suntik dadah tertentu, kita boleh jadi terlampau gembira dan high. Jadi, perubahan pada bahan-bahan material pada otak kita boleh melahirkan satu dunia baru, dunia kesedaran kita, dunia perasaan, dunia pengalaman. Macam mana cecair bahan kimia bila kita campur dengan satu daging yang bernama otak ni Kita tambah elektrik sikit Boleh melahirkan perasaan gembira Dari mana datang satu realiti baru yang bernama gembira ni bahan kimia tu tak ada perasaan dan segala neuron dalam otak kita pun tak ada perasaan jadi macam mana benda yang tak ada perasaan kita campur dengan benda yang tak ada perasaan tiba-tiba boleh melahirkan sesuatu yang ada perasaan dan kalau kita ringkaskan lagi segala benda yang berlaku dalam otak kita adalah interaksi-interaksi atom. Jadi macam mana atom yang tak hidup yang tak ada potensi untuk sedar boleh menghasilkan kesedaran dan soalan ni tak dapat dijawab oleh sains sebab sains cumalah mampu jelaskan struktur fizikal dan proses yang berlaku dalam otak kalau kita tahu semua benda yang terkandung dalam otak pun kita dapat memodelkan segala neuron yang ada pun ia tak akan dapat menjawab soalan kenapa semua benda dalam otak ni dapat memanifestasikan satu realiti baru yang kita panggil kesedaran dan perasaan. Dan tak kiralah sebanyak mana pun kita tahu tentang struktur fizikal otak kita ni menerusi sains, kita tak akan dapat terangkan macam mana ia boleh menghasilkan satu pengalaman yang subjektif. Contohnya kita boleh saja ada seorang saintis yang bernama Matt. Matt ni punyalah genius dia dapat tahu semua proses otak yang berlaku apabila kita tengok warna merah. Tapi Matt ni dia buta warna daripada kecil. Dunia dia daripada kecil hanyalah dalam bentuk hitam dan putih. Jadi walaupun sebanyak mana pun dia tahu tentang proses apa yang berlaku dalam otak kita waktu kita tengok warna merah dia takkan dapat rasa apa tu warna merah bermakna kita sebenarnya tak tahu apa pun tentang kesedaran kita ni dan boleh jadi atau mungkin berkemungkinan besar segala data yang kita upload daripada otak kita tu cumalah akan menghasilkan satu rangka kosong zombie dan persoalan yang terakhir Benda yang di-upload tu kita ke? Ini adalah persoalan besar yang terakhir yang perlu ditanya. Katakanlah kalau betul otak kita yang di-upload masuk ke dalam dunia digital tu boleh sedar, dia boleh hidup. Soalannya, adakah itu kita? Adakah otak digital yang di-upload tu sama dengan otak original? Orang yang sama ke dalam komputer tu original ke spicy? Duh. Sebab katakan saya memindahkan kesedaran saya masuk ke dalam komputer dan hasil daripada tu saya yang original dalam badan daging ni daging yang tak berapa nak banyak ni mati tapi muncullah kehidupan baru iaitu Hazik Spicy yang menggantikan Hazik original yang hidup dalam komputer. Kalau itu yang berlaku jadi saya ni sebenarnya masih hidup dan berpindah dunia ke dunia digital ke ataupun saya ni sebenarnya dah mati macam mati yang biasa dan yang hidup dalam dunia digital tu cumalah satu salinan yang lain Dia hidup dalam kehidupan yang lain Dia bukan saya Jadi kalau betul saya yang original ni Mati jadi buat apa saya pergi upload masuk ke dalam komputer Apa faedah untuk saya? Saya mati juga Yang dalam komputer tu orang lain Peduli apa ada salinan digital aku Aku dia aku mati Dan soalan yang lagi menarik adalah Macam mana kalau kita upload tu Ada dua hazik Ada hazik original dan hazik spicy Hidup dan wujud secara serentak. Adakah kedua-dua ni adalah kewujudan yang sama? Dua-dua adalah Haziq yang sama? Jawapannya mestilah tak. Haziq yang asal, Haziq original, Haziq yang bertubuh badan daging ni, dia akan miliki hak-hak yang lebih. Dia akan dianggap sebagai Haziq yang sebenar dan Haziq dunia digital tu cumalah uh, salinan saja. Maka kalau macam tu, kalau Haziq original yang masih hidup ni dan Haziq spicy yang entiti dalam dunia digital ni adalah bukan orang yang sama, bukan kewujudan yang serentak sama, maka buat apa saya pergi upload? Apa faedahnya ya, dok? kesimpulan. Jadi kesimpulannya persoalan sama ada boleh ke tak perlu ke tak kita upload diri kita masuk ke dalam dunia digital dunia komputer adalah satu persoalan yang sangat best, sangat menarik untuk kita bincangkan. Dan konsep ni sebenarnya dah banyak dah dikemukakan dalam cerita-cerita science fiction dan ejen Ali kali ni adalah antara filem tempatan yang membawa konsep ni. Dan memang betul isu uploading ni dia adalah terlampau spekulatif dia terlampau banyak sama-sama dia dan dia ada banyak halangan dari segi teknologi dari segi sains dan dari segi falsafah untuk direalisasikan. Tapi kalau ada benda yang kita boleh belajar daripada topik ni adalah iaitu betapa manusia ni terlampau terhad pengetahuannya waima terhadap diri mereka sendiri. Kita ni hidup, kita ni sedar, tapi kita tak dapat nak terangkan pun macam mana kita hidup sebenarnya dan macam mana kita sedar sebenarnya kecuali dengan ilmu yang diberikan oleh pencipta kita sendiri dan memang indah sekali penerangan Allah Subhanahu wa taala terhadap diri kita terhadap roh kita mereka bertanya kepadamu tentang roh katakan roh itu dari perkara urusan tuhanku dan kamu tidak diberikan ilmu pengetahuan melainkan sedikit saja maka akhir kalam jadilah kita manusia yang bersyukur kerana diberikan kesedaran kerana diberikan hayat oleh pencipta kita dalam dunia fizikal ni jadi terima kasih kerana menonton apa pandangan anda tulis dalam bahagian komen jangan lupa untuk like share dan subscribe kita jumpa lagi dalam video ajar yang akan datang assalamualaikum